بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن ان شئت سهلا ربي يسر ولا تعسر واتمم بالخير اما بعد kami telah meriwayatkan daripada sahih Muslim daripada Abu Hurairah bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri misla ujurihim man tabi'ahu wa la yanqusu min dhalika min ujurihim shay'a ah. Artinya barang siapa yang menyeru kepada hidayah yang memberi hidayah petunjuk adalah Allah Subhanahu wa ta'ala cuma manusia ini dia boleh bawa kepada jalan petunjuk tersebut dia berusaha menyampaikan dakwah sehingga seseorang itu memperoleh petunjuk memperoleh hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala di dalam hadis yang lain orang yang menunjuk orang membawa menunjuk membawa memperkenalkan kepada orang supaya orang tu dapat hidayah dengan sebab dia khairun min humurin na'am ganjaran yang dia akan perolehi lebih baik daripada unta merah unta merah ni maknanya suatu habuan satu imbuhan satu ganjaran satu upah yang sangat besar sangat bernilai sebab tu disebut sebagai unta merah yang menjadi kegemaran orang-orang Arab ketika itu yakni di zaman Nabi SAW jadi dalam Quran hadis ni Allah Ta'ala dan Nabi dibanyak banyak buat perumpamaan contoh Untuk mentarikkan manusia Menggalakkan manusia Menarik minat manusia kepada sesuatu amal yang baik Lalu dibuat contoh Kalau buat macam ni, ini ganjaran dia Ini hadiahnya, ini imbuhannya, ini habuannya Jadi dalam hadis ni pula Barang siapa yang menyeru kepada hidayah maka dia akan mendapat pahala seperti pahala orang yang mengikutnya dan ia tidak akan mengurangkan pahala mereka sedikit pun dia bawa orang kepada hidayah kepada petunjuk orang itu boleh hidayah dan orang beramal dengan apa yang dia ketahui hasil daripada yang seseorang yang menunjukkan kepadanya jalan yang membawa kepadanya jalan jadi orang yang menunjuk itu pun tidak akan kurang pahala sebagaimana orang yang mengamalkan dan dia termasuk di dalam juga termasuk di dalam hadis yang lain man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa wajru man amila biha wala yang kusu min ujurihim syai'a barang siapa yang mensunnahkan tadi maknanya siapa yang tunjuk ini dia ajar orang dia mencontohi kepada orang lain sesuatu amal kebaikan. Jadi orang tiru dia, orang contoh dia. Orang yang buat dapat pahala dia pun tidak dikurangkan pahala sedikit pun. Berdasarkan pada hadis ini, saya ingin membantu. Maknanya saya di sini siapa dia? Al-Imamu Imam Nawawi membantu para pelaku kebenaran dengan memudahkan kaedahnya. Jadi kaedah orang nak buat baik ni dia senang. Sebab apa yang kita sedang bincangkan ini sebuah buku yang dikenali dengan al azkar iaitu zikir-zikir. Dalam buku ini akan diketengahkan bagaimana zikir-zikir yang maksur dan doa-doa yang maksur yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebelum ni dalam mukadimah Imam Nawawi telah sebut orang dah tulis banyak buku tentang zikir dan juga tentang doa yang maksur daripada Nabi. Tapi banyaknya dia kata kadang-kadang tu panjang sangat. Jadi orang jadi jemu nak baca. Apa yang dia fokuskan dalam buku ini nak tarik minat orang. Dia cuba ringkahkan. Nak tarik minat orang supaya beraman. Ha, jadi baru orang ada semangat. Kalau baca berjela-jela panjang takut hilang minat daripada orang yang sedang sedang nak berusaha mendekatkan diri kepada Allah. Dia kata berdasarkan kepada hadis ini saya ingin membantu para pelaku kebenaran dengan memudahkan kaedahnya, menunjuk jalannya, menjelaskan tata caranya dan memberikan mereka petunjuk. Daripada awal kitab saya, daripada awal kitab saya telah menyebutkan beberapa fasal. Maknanya beberapa fasal ataupun bahagian yang sangat diperlukan oleh saya sendiri sebagai penulis dan mereka hendak mempelajarinya dan bagi mereka yang mempelajarinya apabila di kalangan para sahabat ah ha, radhiyallahu anhum ada nama yang tidak terlalu dikenali maknanya perawi hadis ni mula-mula ambil daripada sahabat ha? sahabat ambil daripada nabi saya tunjukkan dengan menyebutkan kami riwayatkan daripada sifulan yang berstatus sahabat agar statusnya tidak diragui Ha, sebut secara ringkas perawi hadis ni daripada si fulan. Supaya hadis itu tidak diragui kerana sahabat ini kadang-kadang para ulama sebut an an sahibin daripada seorang sahabat an, ataupun an sahibin an Nabi sallallahu alaihi wasallam an sahibin nabi sallallahu alaihi wasallam daripada sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam tanpa menyebut nama sahabat tersebut maka di sudut periwayatan boleh diterima kerana sahabat ini kulluhum udul... semua mereka itu adalah adil dipercayai padan dengan sebut sahabat saja tanpa disebut namanya tapi kalau tabi'in tabi'ut tabi'in tak boleh kena sebut nama sebab ulama nak bedah siasat nak cari tentang latar belakang seorang perawi itu sama ada boleh diterima ataupun tidak jadi kalau sahabat ni padan sebut daripada sahabat Nabi SAW maka boleh diterima ada hadis itu kalau betul dia daripada sahabat sebab Allah Subhanahu wa taala sendiri memuji para sahabat dengan menyebut radhiyallahu anhum wa radu'an وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُ وَرَضُعًا Dalam kitab ini, saya juga membataskan hadis-hadis yang saya masukkan hanya daripada kitab-kitab yang terkenal yang merupakan rujukan dalam ilmu-ilmu Islam ha, Dia buat masuk ni dalam kitab-kitab yang masuk ya. Kitab hadis ni banyak ha, Sampai ratusan namanya Macam-macam nama Tapi dia ambil yang, yang terkenal seperti apa? Yaitu Sahih Bukhari, Muslim. Hadis-hadis yang dimuatkan dalam kitab ni, ha, hadis tentang zikir dan doa diambil daripada mana? Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abu Daud, Sunan Tirmizi dan Sunan Nasai. Ibnu Majah pun dia tak ambil. Ha, dan Ibnu Majah pun dia tak ambil. <coughs> Walaupun Ibnu Majah itu salah satu daripada kitab sunan. Yang disebut sebagai apa? Sunan Sitah tu kan? Dia tak ambil juga. Ha. Kerana di dalam Ibnu Majah ini ada habis lebih sikit lah daripada kitab-kitab yang lain tentang do'if ke do'ifannya. Banyak sikit ada do'if nak dibandingkan di dalam kitab-kitab yang lain. Dia tak ambil. Imam Nawawi tak ambil. <tuh> Sementara itu saya tidak menukilkan. Saya tidak menukil daripada kitab-kitab musnad kecuali hanya sedikit sekali. Musnad ni kitab apa? Kitab yang disusun mengikut nama sahabat. Abu Bakar apa yang umpamanya berapa hadis yang dia riwayatkan Saidina Umar berapa ha isteri Nabi Aisyah radhiyallahu anha dia mengikut susunan nama nama sahabat itu dia punya musnah, di antaranya musnad apa ha musnad Imam Ahmad bin Hanbal musnad Imam Abu Hanifah musnad Imam Syafi'i dan musnad-musnad yang lain Daripada kitab-kitab hadis yang menjadi rujukan sekalipun saya tidak aa, yang dikata daripada kitab-kitab hadis yang menjadi rujukan sekalipun saya tidak menukilkan hadis dhaif kecuali hanya sedikit dengan disertakan penjelasan dan hal ehwal qadhaifannya. Dalam buku ini dia banyak hadis sahih. Paling kurang hadis hasan. Kecuali sedikit sangat hadis dhaif. Kalau dia cerita dia menukilkan dia membawa riwayat tentang hadis dhaif ...ada doa tentang sesuatu zikir, sesuatu doa, sesuatu amalan, dia akan sebut. Sebab apa jadi doa? Ha. Walaupun dia kata dah ringkas dah, tapi nak bagi orang mudah faham. Sebab Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, dia bukan sahaja fakah fakah dia juga fakah hadis. Dia juga fakah lurah. Ha. Banyak kitab kita yang dia tulis. Dia ulama besar. Di antara kitab fakah kita apa? Majmuk Imam Nawawi. Jadi para ulama kata kalau siapa-siapa yang nak alim dalam mazhab syafi'i, wajib dia baca majmuk Imam Nawawi bukan sahaja nak alim mazhab syafi'i nak alim pakar dalam mazhab-mazhab mazhab yang di luar daripada mazhab syafi'i seperti mazhab tiga yang lain Imam ha, ha, mazhab Hanafi Hanbali dan juga Maliki kerana Imam Nawawi ini dia masuk akwal para ulama yang luar daripada mazhab syafi'i dan dia tarjihkan pendapat yang mana yang paling kuat ha, dia, dia ini mempunyai kekuatan di sudut hadisnya fiqahnya dahsyat Imam Nawawi ni dia sudut lorahnya kita lorah kita apa yang dia tulis tahzib asma'ul lorat ha, tahzib asma'ul asma'il lorat yang kita baca hari itu ha, bila dia cerita bid'ah ah, apa maksud bid'ah ah ini? perkataan bid'ah ah tu datang daripada mana apa contoh bid'ah ah? di sudut lorah pun dia alim ha, Imam Nawawi ni dia sangat sibuk di dalam mendalami ilmu sehingga tak sempat nak kahwin dahsyat Imam Nawawi ni dia ketumpu dia fokus dia ilmu memang alim so bukan sahaja kealiman Imam Nawawi ini diiktiraf oleh ulama-ulama syafi'i bahkan di luar daripada ulama syafi'i pun mengiktiraf tentang kealiman dia dalam kitab ini secara keseluruhannya saya hanya menukirkan hadis-hadis sahih saya berharap kitab ini boleh menjadi kitab rojokkan Kemudian dalam kajian yang saya lakukan, saya hanya membawa hadis-hadis yang secara jelas sesuai dengan masalah yang sedang dikaji. Isu apa, tajuk apa yang kita sedang baca, ha, dia buat bagi hadis itu. Hadis yang berkaitan. Hadis yang berkaitan dengan tajuk yang dibincangkan. Allah Maha Mulia, saya memohon taufik pertolongan, taubat, petunjuk, perlindungan dan kemudahan dalam mencapai kebaikan yang saya idam-idamkan. Ha, jadi doa. Dia doa kepada Allah, bergantung kepada Allah supaya apa yang dia lakukan ini diterima oleh Allah. Kesinambungan dalam beraneka ragam kemuliaan dan semoga mengumpulkan saya dengan orang-orang yang saya cintai di syurga yang penuh dengan kesenangan. Cukuplah Allah bagi saya dan dia adalah sebaik-baik penolong. Tiada daya dan upaya kekuatan selain milik Allah yang Maha Mulia lagi Maha Bijaksana. Tiada kekuatan selain milik Allah. Aku berserah diri kepadanya belindung kepadanya memohon pertolongan kepadanya menyerahkan segala urusanku kepadanya memelihara agamaku diriku kedua-dua orang tuaku orang-orang yang aku cintai semua semua orang yang telah berbuat baik kepadaku seluruh kaum muslimin serta seluruh kenikmatan yang telah diberikan yang telah dia berikan kepadaku dan kepada mereka daripada kenikmatan dunia dan akhirat Dunia dan akhirat kepada Allah. Sesungguhnya dia adalah zat yang jika diberi titipan akan menjaganya dengan baik. Dialah sebaik-baik penjaga. Ha, itu maknanya uh, mukadimah yang ditulis oleh Imam Nawawi sebelum masuk kepada perbahasan. Wallahu a'lam. Maknanya kita baca eh, mukadimah saja dulu. Insya Allah esok uh, kita akan mulakan perbahasan.